I love you so much. I akan cuba yakinkan Papa yang you boleh gantikan tempat dia as soon as possible. Kesempurnaan seorang isteri tidak menjamin kesetiaan suami. Love you more. I love you the most. Hi, boss. Kak Saida, jangan risau. Sue akan jagakan. Lelaki, lagi kita tahan dia, lagi dia nak buat. Kalau kita tak kontrol, boleh makin mendiam. Perselingkuhan menjadikan cinta semakin menjauh. Hai. Cincin kertas je. Someday, there will be a diamond ring. Stream Layang-Layang Perkahwinan dan banyak lagi bila-bila masa. Dapatkan Astro dengan tawaran istimewa.